Negeri Melaka, negeri bertuah. Uh -huh. Negeri dia cantik, makadarnya hebat. Uh -huh. Orang Melaka bijak laksada tua, uh -huh. berani laksana jebat. Melaka akan diwajahkan dengan wajah baru dalam ruang yang ada pada saya untuk urus takbir Melaka ini. InsyaAllah kita akan mencapai matlamat yang kita cita-citakan. Tak ada negeri lain hanya di Melaka. Mana lagi? Melaka, Melaka. Melaka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi dalam eksklusif bersama Syarul. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Apa khabar para penonton di seluruh awan baik malam ini sebagai pembuka tirai 2024 kita bersama seorang tetamu istimewa Hulu Balang Melaka, orang nombor satu Melaka, tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama dengan Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Sihat, no? Ha? Sihat. Setakat hari ini sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Tuan-tuan dan puan-puan, pada Mac 2023, Datuk Seri Rauf telah mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Melaka. Dan sejak daripada itu, beliau telah melakukan pelbagai usaha untuk mengangkat Melaka dan seterusnya menjadikan negeri ini antara negeri yang cukup maju di negara kita. Terbaru, beliau telah melancarkan tahun melawat Melaka. Sebelum kita pergi ke lebih jauh, Datuk. Sejak Mac 2023, sebaik saja Datuk Seri mengagak sumpah sebagai ketua menteri berakat. Apakah yang Datuk Seri telah lakukan kepada negeri tercinta ini? Eh uh, pastinya saya akan mewajahkan Melaka dengan wajah baru. Ya. Yeah. Uh, Melaka mesti uh, ada satu perubahan. Uh, maka saya melakukan adalah rebranding Melaka. Rebranding. Rebranding Melaka. Okay. Daripada sebuah kota pelancongan yang uh, sejak merdeka kita menerima negeri Melaka ini seadanya Kalau kita tengok gambar-gambar lama Apa yang dulu, yang sekarang masih lagi tidak berubah Jadi perubahan waktu ini memerlukan Melaka diwajahkan dengan wajah yang baru Tanpa berubah uh, identiti ia sebagai kota pelancongan dan kota sejarah uh, Selain daripada itu, uh, penduduk Melaka juga bertambah Uh, pasarana Melaka juga harus diubah supaya mengikut perubahan masa. Jadi uh, banyak perkara yang saya telah lakarkan. Pertamanya ialah menjadikan Melaka dalam uh, konteks pelancongan kawasan-kawasan uh, yang memiliki nilai-nilai sejarah yang tinggi ini yang selama ini menjadi tumpuan orang ramai. Kawasan tersebut saya jadikan dia kafrizon. Uh, supaya uh, Tarikan pelancong untuk datang uh, me Menikmati Persejarahan Melaka ini Dalam 21 buah muzium Yang ada di Melaka ini dapat uh, Berjalan dengan bebas tanpa gangguan keranaan hmm. Dan mana kelas hebatnya Di seluruh dunia terutamanya negeri-negeri Yang telah diberikan uh, Negeri bersejarah di bawah UNESCO ini Memang uh, Menjadi semua tempat itu Car free zone supaya mudah uh, pelancong Dapat uh, Uh, Melancung dan juga dapat melihat kesan-kesan sejarah. Yang kedua bagi kawasan sekitar Melaka kawasan yang sesak, uh, saya telah jadikan kebanyakan kawasan-kawasan yang di titik-titik kesesakan jalan raya ini, uh, saya telah jadikan di kawasan no right turn untuk memudahkan kelancaran trafik. Uh, di, di peringkat dunia yang serba moden ini dalam dunia digital ini, uh, saya berubah sistem. Uh, Delivery system dalam Melaka itu utamanya uh, dalam menaik taraf sistem delivery ini pada kaedah lama iaitu peralam, peralamatan untuk urusan persuratan. Alamat untuk persuratan ini uh, biasanya menggunakan uh, kaedah zaman penjajah iaitu uh, kalau dalam IC kita, kalau kita kata Batu 18 uh, Jalan Serkam Melimau itu alamat kita padahal dalam Batu 18 itu kita ada lebih kurang 2000 orang. Hmm. Jadi kalau posmen hantar surat, kalau urusan dengan kerajaan memang amat sukar. Kerana kita masih lagi menggunakan kaedah konvensional. Okay. Menggunakan pembantuan. Saya merubah sistem ini dengan memberikan satu kaedah baru sesuai dengan teknologi sekarang dipanggil kampung digital. Hmm. Saya meletakkan kawasan-kawasan uh, kampung tradisional ini dengan meletakkan nombor-nombor sebagai alamat persuratan dan juga for the delivery system for the government dia akan memudahkan lagi kaedah untuk kita mendapat maklumat yang tepat dalam satu-satu kampung uh, dan kita juga bekerjasama dengan dosem untuk memastikan bahawa alamat-alamat uh, ini mendapat pengiktirafan sirim dan kita telah mendapat pengiktirafan ini dan kita sedang memulakan hampir 6 buah kampung hmm. yang kita kita digitalkan hmm. dan kita menghadiahkan setiap kampung setiap isi rumah yang mempunyai yang telah pun didigitalkan hmm. dengan memberikan domain Melaka iaitu hmm. dia boleh uh, subscribe melanggan email negeri Melaka secara percuma hmm. iaitu @melaka.my hmm. yang kita akan lancarkan tak lama lagi @melaka.my ini juga adalah merupakan satu instrumen baru kepada rakyat Melaka dan juga sistem pentadbiran kerajaan negeri. Hmm. Uh, dia selaras dengan kampung digital dan terus kepada uh, @melaka admelaka.my ini supaya rakyat dan kerajaan dapat berhubung secara dua hala yeah. menyalurkan uh, permasalahan, memberikan cadangan komen ataupun batahan yang akan kita terima melalui admelaka.my. Uh, mm. Jadi bila admelaka.my ini dia ada dalam kampung digital ini. Oh, okay. jadi, jadi kita tahu siapa yang subscribe domain ini dan kita tahu dari mana datang dia? Jadi kita boleh fokus untuk membantu rakyat dengan lebih tepat. Hmm. Bukan urusan itu sahaja. Uh, dalam urusan-urusan berkaitan dengan peningkatan kualiti hidup, uh, kita memperkenalkan, Negeri Melaka memperkenalkan paramedic community. Hmm. Paramedic community. Maksudnya, kita melatih anak-anak kampung, seramai tiga orang, setiap kampung, bukan setiap adun, bukan setiap kawasan dun, tetapi setiap kampung ada tiga orang yang akan kita latih dan asuh untuk menjadi paramedic community. Apa itu paramedic community? Paramedic community adalah mereka-mereka yang akan memberikan bantuan awal kepada uh, masyarakat yang menghadapi uh, kebalangan ataupun memerlukan perhatian perubatan. Uh, mereka ini diasuh oleh semua agensi-agensi yang bertauliah untuk mendauliahkan mereka sebagai paramedic community. Uh, dilatih oleh St. John Ambulance, di dilatih oleh uh, Pulau Sabit Merah dan pihak KKM sendiri memberikan uh, garis panduan bagi melatih seorang uh, paramedic community. Dia selaras dengan kampung digital, dia selaras dengan uh, domain admenaka.my ini ni dan dengan paramedic community. Ini buat CPR apa sebolah? Dia boleh buat CPR dan juga hmm. apa juga buat kecemasan Kalau bisa kata orang jatuh patah tangan, nak uh. tunggu yang boleh lambat sampai yeah. dia orang boleh datang bagi bantuan. Atau okay. Ataupun ada orang kena serangan jantung yang memerlukan perhatian sebelum bila sampai dia pun ada. Hmm. Apabila masyarakat menelpon kecemasan 999, hmm. dia akan bagi alamat dia tadi dalam kampung digital. Dan dalam kampung, dalam kampung digital juga ada alamat paramedik. Hmm. Jadi, dia telefon ambulans, ambulans akan dia akan telefon sepeda uh, command center, command center juga terus telefon para medik untuk datang. Jadi, jadi first aider untuk menyelamatkan tuan oh, sana. Ini ada dalam Melaka. Hmm. Ini ada dalam Melaka. Hmm. Jadi, uh, semua ini saya telah bentangkan dalam bajet saya baru-baru ini hmm. supaya pelaksanaannya akan kita selesaikan dalam tempoh 18 bulan. Hmm. Ya, uh, pastinya uh, rakyat Melaka akan dapat faedah daripada kaedah-kaedah baru ini dan melihat bahawa kestabilan politik amat penting untuk mana-mana pemimpin nak merencanakan melestarikan rakyat. Betul. Jadi saya harap uh, uh, dalam kerangka ini, adbelaka.my uh, ini bukan saja kita berikan kepada masyarakat kampung tetapi seluruh tangan kerajaan, seluruh guru-guru dan anak-anak murid di atas satu ke atas kita berikan dia untuk menggunakan app Laku Domei dan kolom untuk guru-guru ini hmm. boleh digunakan untuk berhubung dengan pelajar-pelajar di rumah uh, memberikan tuition secara online ataupun boleh membuat pembelajaran secara online sekiranya anak murid dia tak boleh datang sekolah. Ha ha uh, Dia boleh send nota, ada hmm. budak-budak tu boleh balas balik. Uh, dan juga uh, dulu kalau kita menggunakan alamat suratan perbatuan. Ya. Yeah. Kalau budak tak datang sekolah cikgu kena pergi dekat kampung ni tanya berpuluh-puluh orang boleh dapat. Yeah. Jadi bila kita melengkapkan ini cikgu-cikgu boleh tahu anak siapa tak boleh datang dan prestasi anak-anak di sekolah pun guru-guru tak payah pergi sekolah lagi dah. Hmm. Dia boleh takkan je tak payah nak ambil buku laporan. Nak beratur apa semua. Cikgu-cikgu boleh bagi semula kepada penjaga dan ibu bapa uh, dalam domain app ni dan dia boleh berinteraksi dan dia boleh boleh minta appointment nak jumpa nak tanya apa masalah dia. Luar biasa itu baru di dimah dia. Ha. Tuan-tuan dan puan baru muka dimah dia. Baik Datuk Sri, satu perkara yang menarik kita perhatikan sejak Datuk Sri menjadi exco pelaburan lagi, nampak uh, usaha gigih Datuk Sri untuk bawa masuk pelaburan FDI ke dalam negeri Melaka dan bila Datuk Sri mengambil alih Uh, ket uh, penjabat ketua menteri melaka nampaknya usaha tu berterusan datuk sri sangat dilihat sangat proaktif sangat gigih untuk bawa, -bawa masuk FDI ni so uh, bagaimana datuk sri melihat uh, kemasukan pelabur ke melaka ketika ini membawa pelabur masuk ni dia mesti ada satu prinsip pada negeri itu sendiri yeah. memandangkan melaka tidak mempunyai hasil bumi ataupun sebuah negeri yang mempunyai hasil cukup untuk menampung uh, pembelajaran negeri ataupun memberikan rakyat uh, pelbagai insentif maka kita menarik pelabur untuk masuk ke Melaka. Asasnya pada dasarnya Melaka hanya memiliki 1.03 juta penduduk had mereka umur yang bekerja ialah 50%. Yeah. Maksudnya kalau kita ambil uh, 50, ya. kalau kita ambil juta, dia ada 500 ribu mm -hmm. uh, warga Melaka yang bekerja dalam semua sektor. Mm. Yang menarik saya ialah 200, uh, lebih kurang 185,000 ribu bekerja dalam sektor industri. Mm. Maksudnya uh, sumbangan industri kepada rakyat Melaka ni amat besar. Mm -hmm. uh, bekerja dalam sektor-sektor industri ni mereka juga berada dalam Uh, mempunyai pendapatan uh, lebih daripada B40 Melaka tidak termasuk dalam golongan negeri miskin yeah. uh, Melaka termasuk dalam kelungan negeri yang cukup menceriakan rakyat Dan indeks kebahagiaan juga tinggi Jadi uh, dalam 24 zon kawasan industri Melaka Kita ada tiga kawasan free trade zone Yang menjemput pedagang-pedagang luar datang masuk ke Melaka Dan memberikan ruang-ruang pekerjaan Apabila mereka masuk datang beri ruang pekerjaan Uh, orang rakyat Melaka yang bekerja ni mesti nak memerlukan keperluan keperluan yang lebih baik lepas tu nak ada rumah sendiri yeah. nak ada kereta sendiri dan ekosistem daripada kemasukan pelaburan ini mencernakan pemikiran saya supaya kaedah memberikan pulangan kepada rakyat dalam sebuah kerajaan negeri yang baik ini ialah memberi peluang pekerjaan supaya mereka dapat bekerja dan membina keluarga yang baik dalam Melaka ya yeah. itu sebab saya uh, begitu bersungguh-sungguh nak bawa masuk uh, Uh, pelabur masuk dan sasarannya ada. Ya. Yeah. Hmm. Kalau pernah berlaku tahun 2022, Sasaran daripada um, MITI melalui dari Maida, Melaka ialah 5 bilion. Tapi Uh, kita telah mencapai sasaran lebih pada 82 bilion. Mmm lebih pada sasaran eh. Lebih pada sasaran. Kerana apa yang ada pada Melaka? Ah itu nak tahu uh, tu. Apa, apa yang ada pelakon menyebabkan pelabur ni minat datang ke Melaka? Yang ah. pertama pembekalan tenaga kerja, sumber manusia ada di Melaka. Semua uh, sebuah industri yang perlu masuk di Melaka ni dalam uh, the industrial revolution 4.0. Maksudnya revolusi perusahaan 4.0 ini uh, memerlukan tenaga kerja yang cekap dan mempunyai tenaga kemahiran yang tinggi. Ya. Yeah. Di Melaka, kita ada 23 uh, TVET Institutes yang untuk melatih tenaga-tenaga ini dapat bekerja dalam permintaan di peringkat uh, industri. Dan kita ada uh, dua politeknik, uh, kita ada lebih daripada tujuh institut kemahiran ya. uh, dan kita ada uh, satu universiti teknikal uh, TVET iaitu UTEM. Dan kita telah lihat bahawa mana-mana pelabur yang masuk di Melaka kita boleh uh, menerima kebosokan itu dengan memberikan nilai tambah iaitu kita ada tenaga kerja yang mengikut kehendak industri memerlukan. Yes. Alhamdulillah uh, dan Melaka tak memilih sama ada pelabur-pelabur berimpak tinggi ataupun pelabur-pelabur yang memerlukan uh, kategori sederhana. Hmm. Jadi uh, saya membuat misi pelaburan dan menjemput Uh, ramai pelabur-pelabur datang dari Melaka Terutama dalam Jerman hmm. di, di negara Jerman yang berminat untuk datang ke Melaka Sebab pelaburan Jerman di Melaka ini Sudah sampai 50 tahun adalah merupakan Satu syarikat yang telah melabur di Melaka ini uh, Yang terbesar daripada Jerman di Melaka Pelaburan yang terbesar Jadi rujukan itu menyebabkan ramai syarikat-syarikat Jerman -syarikat ini Orang-orang uh, Jerman -orang ini banyak datang ke Melaka Dan kita uh, pada bulan 4 ini Kita akan melancarkan satu kawasan industri baru dipanggil German Technology Park. Hmm ya. Yeah. Antara insentif-insentif yang <coughs> sejak Datuk ambil office ni yang Datuk uh, perkenalkan untuk menarik lebih ram banyak lagi pelabur datang ke Melaka. Uh, insentif ni <coughs> kita, saya kena betulkan hal itu. Insentif ni hanya boleh diberi oleh uh, federal. Federal okay. di bawah Maida okay. uh, dan pelbagai mengikut kategori industri itu sendiri. It. Kalau kereta dia ada insentif kereta. Mm -hmm. Kalau elektronik dia elektronik. Kalau elektrik dia ada elektrik. Mm -hmm. Itu kita serahkan mm -hmm. kepada pihak federal untuk nak memberikan insentif. Tapi di Melaka kita ada satu sistem yang kita ni uh, friend apa investor friendly. Ha. Huh. Adat insentif <laughs> yang ada. Investor friendly ni <laughs> saya bagi jaminan pada pelabur kalau datang nak buka kilang kat Melaka ni tak usah jauh-jauh pergi -jauh, sangat. Kita ada Uh, pusat perkhidmatan setempat untuk menguruskan permohonan dia Supaya lebih cepat dan tepat Okay one stop center lah. One stop center uh. Okay uh, Dah bukan itu saja kita uh. ada pula satu teknologi Dia panggil industrial booster uh. Uh, Kalau dia orang ada problem uh -huh. Dulu biasanya kelulusan ni mesti ada 13 agensi uh -huh. uh, Negeri dan persatuan kena ada untuk membuat keputusan bersama Tapi kita kecilkan supaya dia lebih cepat, tepat dan dapat menepati cita rasa dia. Itu sebab dia orang suka datang Melaka. Oh. Ha dia orang suka datang Melaka. Di samping uh, untuk membeda kehidupan di Melaka ni quite moderate, tak setinggi kawasan Kelang Valley, Johor atau Pulau Pinang. Uh, mereka lebih suka datang Melaka dengan kaedah uh, pembekalan sumber manusia dan juga uh, persekitaran yang cukup inklusif untuk dia orang datang. Yeah. Ha, jadi dia orang tak pening kepala lah duduk kat Melaka ni sebab oh dia boleh sampai on time. Kemudian, kawasan-kawasan penindasan yang saya katakan tadi, kedudukan dia untuk rakyat Melaka datang daripada utara, selatan, timur, barat Melaka ni dalam masa sejam eh, Dia hmm. boleh datang kerja. Jadi, dia orang tak perlu sewa rumah. Yeah. Ya, dia orang tak perlu uh, nak berkongsi rumah dengan orang lain. Dia boleh duduk di rumah dia dan dia boleh datang bekerja. Yeah. Di situ dia hidup, di situ dia mencari kehidupan, dekat situ dia mencari pekerjaan. Uh -huh. Jadi dalam industri-industri yang telah establish kat Melaka ni uh, saya amat tertarik dalam beberapa kilang yang telah berusia 50 tahun kat Melaka ni saya amat uh. tertarik apabila saya pergi uh, bertanya pada dia mereka bangga mengatakan kilang dia ni dah ada tiga generasi antaranya tu kita kita uh. bagi pulang Datuk sebut nama dia uh, sebagai ya macam, bangga. macam uh, nah. Ifonion mempunyai 12 ribu orang tenaga kerja pada Melaka yang kerja dah 50 tahun 50 tahun Wah, uh, Texas Instrument uh -huh. dan banyak lagi Kodenko ini uh -huh. semua dah sampai Tarap 50 tahun. Oh, okay. Dan mereka bangga bagi tahu bahawa mereka ni bekerja dekat sini dah ada tiga generasi. Hmm. Dulu anak dia bekerja, uh -huh. kahwin, dapat anak, kerja juga kat situ. Lepas tu dia masih lagi bekerja, dapat cucu, cucu kerja je kat situ. Ah. Ha. Jadi kita tengok bahawa uh, tawaran yang diberikan oleh pelabur kepada anak Melaka, rakyat Melaka ni cukup baik. Uh -huh. Dan uh, cuba sabarlah nak kerja. Okay. Yeah. jadi orang Melaka jangan risau. <laughs> uh, saya sebagai uh, ketua yang bertanggungjawab untuk membawa pelabur-pelabur uh, di -pelabur masuk untuk dapat dinikmati oleh rakyat Melaka ni saya akan bersungguh-sungguh memberikan banyak lagi ruang-ruang pekerjaan yeah. Cuma oh, kita see. kena bersabar sikit, belajar betul-betul pada anak, anak muda yang kat luar ah uh, kerana Pendidikan adalah asas utama untuk mendapat peluang pekerjaan dan meningkatkan taraf kehidupan yang baik. Yeah. Belajar leluhur, anak-anak yang di luar, hormat ibu bapa dan Melaka ada ruang untuk kita berkarya masa depan. Baik, sebelum kita berehat, uh, saya akan menanyakan satu soalan tu. Bila disebut pasal nak bawa masuk pelaburan, FDI, peluang pekerjaan dan sebagainya, seperti tadi Dato' ada sebut, antara yang paling penting adalah Kestabilan politik. Ya. Yeah. Di mana kita pun tengok bahawa Melaka ni pun, aa, dia kan dia penuh warna-warni juga landscape politiknya. Jadi itu apa yang datuk boleh datuk boleh bagi jaminan kepada pelabur tentang kestabilan politik oh, oh, yeah. yang ada di Melaka sekarang ini. Pertama, kedudukan kerajaan negeri yang cukup stabil. Okay. Pada pilihan raya umum negeri yang lepas, uh, Parti Sains Nasional memenangi 21 kursi. Mm -hmm. Uh, sudah melebihi uh, 3.4 majoriti dalam Dewan, uh, 28. Yeah. Kita menang uh, 21 kursi. Yang disumbangkan UMNO 18, satu um, MIC, 2 MCA. Yeah. Jadi kita nampak kedudukan awal ini memang sudah cukup untuk mana-mana pemimpin yang menerjui kerja negeri boleh berkarya dengan baik untuk memajukan Melaka. Selepas itu berlaku perubahan di peringkat uh, pilihan raya umum, peringkat persekutuan. Uh, kita butuh kerajaan perpaduan. Uh, jadi lima lagi adun daripada parti PH masuk menyokong kerajaan negeri. Jadi kita ada 26 kursi menunjukkan kestabilan politik yang ada pada belakang ini lain pada yang lain. Dan uh, Alhamdulillah kalau nak ikut contoh kerajaan perpaduan, Melaka lah sebagai rujukan yang terbaik. Kerana uh, sampai hari ini iaitu dah 9 bulan saya mentadbir urus negeri ini, saya nampak mereka cukup-cukup baik memberikan kerjasama dan membentuk satu kepahaman yang boleh dijadikan contoh kepada negeri-negeri lain. Hmm. Itu Melaka. Uh, saya ucap terima kasih kepada semua wakil rakyat yang uh, bersama-sama saya membina Melaka ini. Uh. Memberikan teguran, pandangan, bertukar-tukar fikiran Dan kita mendapat satu titik persepahaman yang cukup baik untuk rakyat Melaka hmm. Baik daripada Pakatan Harapan, baik daripada Barisan Nasional Kita menghilangkan yang pertama ialah uh, political prejudice Kita menghilangkan prasangka politik hmm. Yang walaupun punya ideologi yang berbeza, tetapi kita bersama-sama membina Melaka dia okay, That bantang. is the best pelaka Baik, bijak-bijak bijak laksana tua, <laughs> bijak laksana <laughs> tua, berani laksana Jebat. Eh okay, macam. Kita kembali selepas tu. Baik, tuan-tuan dan perempuan, kita kembali sekali lagi bersama Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Utama Abdul Rahim Yusof. Baik, tadi sebelum kita berhenti, kalau tuan-tuan perasan, Datuk ada menyebut satu, uh, orang kata pepatah ataupun satu peribahasa lah. Slogan. Kot, eh. slogan. Slogan, slogan. Iaitu berani eh, laksana. Bijak laksana tuah. Bijak tuas. laksana tuah, berani laksana jebat. Ha, nak tanya dah tadi, tapi kita dah berhenti rehat, ni kita dah sambung balik. Saya tertarik tadi dengan slogan yang Datuk Sri sebut iaitu uh, bijak. bijak laksana tuah, berani laksana jebat. Tuah benda tu, Blue Rise <laughs> ah, ah, ah. Dia yang tersurat dan tersirat okay. tentang uh, bijak laksana tuah dan berani laksana jebat ini berdasarkan Melaka ini adalah sebuah negeri yang cukup bersejarah uh -huh. dalam pembentukan tamadun Melayu okay. yang telah dipadamkan oleh penjajahan. Jadi kekeliruan dalam mengenal pasti kehebatan Melaka ini saya rungkaikan sewaktu saya berada di Melaka ini. Okay. Dengan memberikan bajet untuk membuat penyelidikan tentang hantuah itu sendiri. Apa yang kita jumpa ialah hantuah dia adalah merupakan seorang petabir yang baik. Membantu Sultan atau Raja-Raja Melaka mengurus takbir negeri. Dan juga dia seorang diplomat yang hebat. Kita dalam kajian yang kita buat kita telah terjumpa uh, artifak-artifak yang nyata bahawa Hang Tua ini ada di Okinawa. Telah hmm. sampai di Okinawa. Okay. Uh, telah sampai di uh, Turki. Okay. Telah sampai di India. Dan telah sampai di Rome. Hmm. Dan beliau telah menunaikan Fadu Haji. Dalam pembedaan persejarahan semula Hang Tua ini, uh, kita telah terjumpa keturunan Hang Tua. Oh. Uh, yang... Uh, Memang ikut nasab memang sahih ya. Okay. Kalau kita ikut uh, hang tuah ini meninggal pada a uh, 15 13 uh, usia dia 80 tahun. Uh, dia lari balik ke Bentan dan meninggal dunia di, di Sungai Duyung. Oh di sini. Ah uh, di Sungai Duyong. Okay. Jadi banyak orang pertaksikan Sungai Duyung tu di Melaka tak? Sebenarnya uh. di Bentan tu juga ada Sungai Duyung. Oh di Bentan pun ada Sungai, Sungai Duyung. Duyung. Okey. Uh, dan uh, saya akan berkunjung untuk berjumpa dengan waris orang tua ni. Dia bila mereka dah datang ke sini dan kalau kita berkaji uh, jangka hayat manusia 60 tahun uh, maka arwah telah meninggal kita 60 tahun uh, generasi ke-10 ni adalah ketepatan pada sudut uh, perkiraan secara holistik. Hmm. Jadi uh, dia menyimpan uh, banyak artifak-artifak orang tua ni. Hmm eh apa yang kita akan buat ialah uh, kita akan membawa semua penemuan-penemuan tentang hang tuah ni balik ke Melaka pada bulan 5 dalam satu uh, pameran yang kita akan buat cukup hebat eh. oh. ada sebuah filem di India uh, difilemkan tanpa merujuk pada sejarah Malaysia ataupun Melaka mereka membuat filem tentang hang tuah oh ada kerana yes uh, kerana hang tuah telah sampai di India atas jemputan maharaja India untuk melatih tentera-tentera India oh di akhir bulan ketiga mereka amat kagum dengan kekuatan kehebatan Hang Tuah ini dan meminta supaya uh, diberikan satu pertandingan di antara panglima tentera India waktu ketika itu menunjukkan kehebatannya dengan Hang Tuah maka ditolak oleh panglima tentera India ini mengatakan bahawa dia tidak akan melakukan apa-apa juga bentuk persembahan untuk menunjukkan kekuatan dia dia hanya menggunakan kehebatan dia untuk berperang sebab sebab raja dia terlalu kagum dengan Tuah dia Suga dia minta juga dititahkan supaya tunjukkan kehebatan golongan tuah. Maka berlawanlah mereka ni. Oh. Kalah. Dia tak berbunuh. Dia siapa yang kalah? Apa Panglima tentera. Okay. Panglima perang India dikalah. Ha -ha. Disebabkan kekalahan itu dia rasa malu, dia bunuh diri depan sultan dia. Hmm. Dan perkara ni difilemkan di film, dia tak merujuk pada Malaysia kerana sejarah tu ada di India. Hmm. Itulah. Tu sebut tuah juga. Eh memang hang tuah very clear. You oh. you all boleh tengok. Okay. Nanti kita akan bawa balik di okay, Melaka ya. Nice. Jadi itu sebab saya melakarkan slogan bijak laksana tuah ini dia bukan seorang saja yang bijak mahir dalam berkemahiran persilatan tetapi dia juga seorang diplomat yang cukup hebat diplomat yang cukup hebat hmm. uh, dia ada di Turki uh, catatan uh, Sultan Muhammad Al-Fatih menyatakan hang tuah pernah sampai dan yang kita tengah nak rungkaikan sekarang pada maklumat yang kita dapat di Vatican City ada surat Warkah yang diberikan kepada Hang Tuak oleh Leonardo da Vinci hmm. Selepas melakarkan gambar helikopter hmm. Dan kita tengah berurusan dengan pihak kerajaan Vertical City Supaya kita dapat masuk ke uh, Library Pope di sana uh, Kerana dia hanya buka sekali saja setahun bulan 9 untuk orang buat kajian Dan dia masa sejam Dan usia orang yang buat riset dia mesti 75 tahun sejam saja. Ha, jadi dia akan bagilah komponen-komponen dia. Okay. Jadi telah terjumpa oleh satu pakar penyelidik di Malaysia yang memberikan pesan kalau nak buat kajian hantuah dia dah tengok surat ni. Oh. Jadi kita kena pergilah. Okey. Ha, jadi kalau kita dapat uh, semula semuanya ni akan memberikan kita satu semangat bahawa kita kena bangga dengan tamadun Melayu yang cukup hebat. Dan kita telah pergi ke di Amsterdam apa, Liden University. Ketika kita terjumpa ada 20 buah naskah hikayat orang tua dalam 20 buah bahasa. Yang dicetak pada tahun 1738. Hmm. Uh, mengkagumi tentang kehebatan orang tua ini. You name it bahasa apa. Urdu, Parsi, uh, Rusia, China, Arab. Kita juga akan buat balik. Dan kita telah ter terjumpa. Bukti tentang undang-undang kanon Laut Melaka ni digunakan untuk mengurus takbir uh, Pelabuhan Rotterdam. Hmm. Ha, Belanda. Jadi semua tentang kehebatan tamadun kita ini, uh, kerajaan negeri berusaha untuk membawa balik. Untuk tatapan rakyat Melaka khasnya, tapi untuk rakyat Malaysia amnya, untuk kita dapat meluruskan kebengkokan sejarah negara kita. Terutama yang menganggap hantuan ni satu mitos. Oh ya. Tidak, tidak dia tak begitu dia memang dia real uh, seorang tokoh legenda yang cukup hebat dan dikagumi oleh dunia kalau yeah. tidak tak adalah 20 buah buku yang dikarang untuk memberikan gambaran dia, dia orang hebat. Mm. Dan buku tu ada di leader di universiti. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Dan kita akan cuba berusaha untuk Jadi Dan buku. pada bulan lima. Bulan lima. Aha. Waktu ketika itu, saya sedang berbicara dengan Duli Ahmad Mulia. Agung ya ke 17. Mhm. Uh -huh. Yang telah bersetuju untuk datang merasmikan. Tadi kata uh, bijak laksana tuah, tua. berani laksana jebat. Yang empat jebat pula je mana tu. Jebat adalah uh -huh. seorang pelaksana uh, yang cukup hebat juga kerana okay. setianya kepada Hang Tuah yang uh -huh. difitnah oleh sultan disebabkan Hang Tuah ni bijak. Yeah. Orangnya uh, baik, hafal Al-Quran tak kala umur 12 tahun dah pergi haji. Jadi dia menuntut pengenian pada hang tuah ini. Jadi sanggup berderhaka kepada raja kerana abang dia. Tapi kita ambil part keberanian. Keberanian saja. Maksudnya kepada keberanian uh, Jebat ini kita boleh gunakan dalam sudut pentadbiran kita kena berani buat keputusan yeah. dan keputusan yang bijak itulah sana tuah. Hmm. Memberikan kemakmuran dan kelestarian rakyat Melaka dalam pentadbiran kerajaan yang saya terajui ini. Baik bila sebut uh, pentadbiran kerajaan yang Datuk Sri terajui ini, kita melihat uh, ada sekarang ni uh, wakil-wakil rakyat Datuk Seri. Ah uh, banyak yang menjadi perhatian. Oh ya. uh, kerana mereka berani. Mereka berani keluar <laughs> turun ke bawah menggunakan yeah. media sosial. Macam mana Datuk Seri melihat prestasi wakil-wakil rakyat Datuk Seri di Melaka ni? daripada 28 ni 26 uh -huh. yang kerjaan kerja ni yeah. saya anggap mereka terbaik. Mm. Dan uh, jalanan yang kita buat tadi uh, kita melihat bahawa semua perkhidmatan yang baik kepada rakyat. Mm. Uh, ada tokoh-tokoh muda yeah. uh, dalam uh, pimpinan Melaka sekarang uh, 84% adalah tokoh-tokoh muda. Hmm. Di bawah umur 50-an Yang telah diasuh untuk menjadi pemimpin masa depan yeah. Jadi mereka ini mempunyai tenaga yang baik Pemikiran yang baik Sesuai pula dengan zaman serba canggih ini uh -huh. uh -huh. Menggunakan platform media untuk menunjukkan prestasi mereka Saya amat kagum dan ucap taniah kepada mereka Tapi yeah. saya juga memandu mereka supaya Ada had dan batas yeah, yeah, yeah. Ha, Dia kena ikutlah jadi yeah, governance dia jangan terlepas pula nanti kan kalau eh. kita terlalu excited orang suka pula kadang-kadang kita ni mungkin terlupa siapakah kita eh. Yeah. Jadi saya nampak mereka boleh uh, dipandu, didasihat dan berkarya dalam uh, portfolio ni dengan baik. Eh. Dalam tahun luar Melaka umpamanya eh yeah. uh, kita telah merencanakan uh, Melaka ni sebagai sebuah negeri destinasi pelancongan yang terbaik dan mm. kita lihat uh, portfolio yang dipegang oleh ESCO uh, pelancongan ni pun juga baik. Baik, kita sentuh. Ah ha, ini kita masuk bab yang ah uh, viral baru-baru ini yang menjadi perhatian baru-baru ini apabila Melaka ah uh, Datuk Seri melancarkan tahun melawat Melaka 2024. Datuk Seri, Melaka ni daripada dulu memang dikenali sebagai negeri pelancongan. Orang datang, orang suka Melaka. Orang datang melancong ke Melaka. So apa perbezaan yang Datuk Seri bagi untuk tahun melawat melaka ni ha, dia orang mesti nak tahu apa apa different dia silakan melaka hmm. uh, pada sudut sejarah pada sudut pun sejarahnya kekal okey itulah tinggalan-tinggalan daripada uh, penjajahan yang memberikan kesan mendalam kepada Malaysia sebuah tamadun yang cukup hebat menjadi kota perdagangan yang cukup baik apabila dijajah maka lenyaplah sejarah. Hmm. Jadi saya mengangkat martabat pun sejarah hari ini dalam konteks buat kajian semula dan itu adalah merupakan kosmetik kepada first sejarah hari ini. Kita boleh ubah sejarah dah. Hmm. Tapi saya nak melengkapkan bahawa membangkitkan satu satu semangat bahawa kita punya tamadun yang hebat okay. akan kita bekalkan kepada rakyat Melaka. Tetapi satu perkara yang orang lupa pada 20 hari bulan 2 tahun 1956 uh, yang mulia Tengku Abdul Rahman balik daripada London mengisytiharkan bahawa kemerdekaan Malaysia diisytiharkan di Melaka, di bumi Melaka. Uh, dalam bentuk sejarah, kenapa di diisytiharkan di Melaka? Kerana uh, sejarah mengatakan di mana bumi dijajah, di situ bumi merdeka maka pengisytiharan kemerdekaan ini adalah satu benda yang cukup bersejarah. Melaka mengambil ketetapan bahawa 20 hari bulan 2 tahun 2024 adalah cuti umum hmm. bagi mengingati pengisytiharan kemerdekaan Malaysia. Yeah. Apa yang ada pada 20 hari bulan 2 nanti? Semua perimatan-perimatan pelancongan yang dikenakan bayaran oleh kerajaan Melaka diberi percuma kepada pelancong datang ke Melaka. Oh. Naik boat free, naik menara Taman Sari free, masuk ke muzium free, masuk ke zoo free. Dan ada lagi benda lain yang saya akan. Main golf seluruh Melaka free hari itu Yes. Ya. Okay. Eh? Dan kita telah menyediakan lebih kurang sekarang ni 8 biji kereta untuk dijadikan cabutan nombor bertuah kepada pengunjung dan pelancong yang datang ke Melaka. Please feel free datang Melaka. Nematilah apa yang ada dalam melaka ni dan kerajaan di melaka menghulurkan hadiah-hadiah yang menarik untuk datang. ke Bagaimana melaka. pula kerajaan negeri nak memastikan bahawa uh, semua ini uh, apa tu tidak membuatkan ada pihak yang mengambil kesempatan menaikkan harga makan, menaikkan harga hotel dan sebagainya di rakyat atau nak ni hmm. pelancong nak tahu ni. Melaka ni sebuah negeri yang moderate eh. Hmm. Uh, Ekosistem pada pelancongan ini sudah pasti akan memberikan uh, satu perkembangan yang baik kepada pengusaha-pengusaha restoran, hotel-hotel yeah. ataupun celi-celi kecil dan juga hotel-hotel yang bertarap lima bintang ini. Pasti je kerajaan akan menggunakan khidmat Kementerian Hewan Pengguna ataupun Jabatan Hewan Pengguna Melaka ini memantau. Uh, dan kita ada juga uh, one call center untuk memaklumkan kepada kita. Okay. Dan bukan itu saja, uh, saya juga menggalakkan uh, sukarelawan anak-anak muda dalam Melaka ni yang boleh menjadi duta kepada pelancong. Ada hmm. kita dah dapat 500 orang. Ya. Yeah. Ada yang boleh bercakap dalam pelbagai bahasa hmm. untuk memandu pelancong dan mereka hmm. juga akan dapat insentif. Hmm. Eh? Jadi uh, pelbagai kaedah yang saya bentuk di Melaka mewajahkan Melaka ini hmm. uh, digambarkan sepanjang tahun 2024 ini dan Melaka insyaAllah akan berubah dan diangkat bertabatnya, selepas ini akan menjadi sebuah negeri yang baik di kalangan yang terbaik di Malaysia lah. pengagihan tu tu. Uh, uh, kita tak mau orang oh. oh, kata di, di bandar hilir saja ani uh, eh. ah, ah. di sini oh, pula yeah. macam mana oh, mantap ni kita ini ini. Kita, ha. kita juga mengagihkan uh -huh. kek pelancongan ni pada seluruh daerah uh -huh. dalam Melaka hmm. Kalau di sebelah Jasin, dia ada kawasan yang menjadi tarikan. Dalam yeah. Jasin, dia ada Makam Tun Teja. Hmm. Dalam Jasin, ada banyak tempat-tempat menarik. Kita akan serahkan kepada uh, adun kawasan untuk uh, menyumbang kepada Tuan Mula Macam di tang Tangga Batu, kita ada Pantai Puteri. Ya. Uh, di Majlis Tanah, kita ada Pantai... Padang Kemunting, Tanjung Widara, Pegalan Balak juga yang berada pelancong cukup banyak pada hujung minggu. Uh -huh. Mereka juga terlibat. Dan kita uh -huh. juga memberi insentif kepada pengusaha-pengusaha Shelley untuk mempromosikan tahun luar Melaka. Ada macam-macam lagi ada ni. Maknanya bukan hanya tertumpu ni bandar hilir je. Bandar oh, Tumpu tidak, daerah. Ada akan mendapat kek pelancongan Kita juga meraihkan pelancong masuk Di 8 pintu masuk Melaka hmm. ha, Maksudnya kita ada pantun-pantun Yang saya beri kepada uh -huh. uh, Orang kampung satu kampung satu pantun. Satu kampung satu pantun. Yeah. Ya. Jadi kalau orang masuk ni dia akan tengok meraihkan Melaka. Hmm. Ha, jadi jadi dalam tempat-tempat tu yang menarik kan uh -huh. orang Melaka kata ni kalau tuan pergi menimba dapat pula sikankeli. keli uh -huh. Kalau tuan datang ke Melaka memang tak cukup datang sekali. Cia, cia, cia. Ha, jadi <laughs> okay, jadi okay. pantun-pantun uh. ini meraikan pelancong-pelancong uh -huh. yang datang ha, uh -huh. supaya mereka dapat melihat bahawa Melaka ni bukan saja sejarah yang ditinggalkan oleh penjajah tapi juga menunjukkan nilai-nilai seni budaya yang tinggi. Ya. Yeah. Ya? Hmm. Ha, jadi dengan sejarah hang tuahnya akan kita pamerkan hmm. Dengan sedih budaya datang pada orang kampung sendiri untuk nak meraihkan hmm. Jadi kita kalahkan orang kampung kalau ada orang buka hmm. Orang mungkin hmm. nak juga merasa macam mana duduk kat Melaka ni Apa sedapnya asap pedas Melaka ni uh -huh. ha, Kita persembahkan kepada mereka hmm. Dan kita raihkan mereka dengan budi bahasa kita menyambut dengan baik ya? hmm. Jadi mereka akan datang ke Melaka Macam hmm. saya cakap tadi hmm. ha, Sekali datang, sekali pergi menimba Sekali ikan berebat yeah. Sekali tuan datang Melaka uh -huh. Sampai mati tuan teringat ah. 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 Itu dia Dato' ah. yeah. ah, Dia kan Kita ni boleh merancang macam-macam lah eh. Merancang macam-macam Nak perkenalkan insentif macam-macam Nak tarik program Tetapi Yang paling penting adalah Rakyat negeri sendiri oh, yeah. ah, Sejauh mana datuk Sri melihat Uh, respon ataupun feedback daripada warga Melaka sendiri terhadap semua perancangan yang diatur. Dia kalau dah diukur pada penerimaan ini uh, semua rakyat dapat merasa. Okey uh, sama ada kehadiran pelancong memberikan pulangan yang baik kepada pengusaha-pengusaha industri pelancongan hmm. uh, termasuk pengusaha-pengusaha hotel ataupun kraftangan eh hmm. dapat dapat nikmat daripada Uh, hasil berdasar yang boleh dibuat oleh kerajaan mm -hmm. Dan kita kena ingat uh, Peluang pekerjaan yang kita berikan pada pelaburan ini Akan membentuk satu ekosistem ekonomi yang jauh lebih hebat Bila dia bekerja, dia ada duit, dia akan berkahwin Dia nak beli rumah, industri perumahan akan naik mm -hmm. Bila rumah siap, dia pindah rumah Dalam rumah tu nak ada televisyen, nak ada peti sejuk yeah. Nak ada katil, cari elektrik uh, Piuk nasi Ya yeah. Sektor elektronik juga akan berkembang Jadi kalau nak cakap saya Terserah pada rakyat Peluang disediakan oleh kerajaan Pilih mana yang nak pilih Benarlah kehidupan daripada dasar kerajaan yang cukup stabil ini Dan benerlah kehidupan yang terbaik uh, Untuk melihat bahawa kerajaan yang stabil ini Boleh berikan ruang yang cukup banyak Untuk rakyat Melaka berkarya Dalam bidang yang mereka suka Kalau mereka dah suka seni budaya silakan Ha, kita ada ruang-ruang yang ada untuk mereka berkarya sama ada nak berdondang sayang, hmm. sama ada nak berkarya dalam bentuk uh, seni, silakan. Kalau mereka nak berkarya dalam bentuk industri perhotelan, sepanjang pantai di Palambalak, Tanjung Bidara, Kepada Kemunting, dipenuh dengan syele-syele yang memberikan pulangan kepada rakyat. Hmm. Tepuk dada, tanya selera kita dah buat Tepuk lada tanya selera Datuk Sri bila bercakap pasal Melaka ni ini daripada dulu sampai sekarang tak boleh lari daripada orang pening kepala dengan kesesakan jalan raya Ya. Yeah. ha, ini ditambah pula Datuk Sri uh, kata nak tutup jalan daripada pukul 6 sampai ni jadi itu agak menggerunkan Datuk oh, Seri okay. especially on weekend bila pertambahan kereta di luar luar macam mana perancangan kerja negeri? Itu sebab tadi saya berkata tadi senang mem wajahkan Melaka ni bandar wajah baru. Kita tak nak terima Melaka ni lepas berdekad sampai sekarang rupa sama. Jadi kita telah membuat kajian tentang jalur-jalur yang boleh mengurangkan kesesakan dan kita telah membuat kajian dan juga percubaan. Kita telah berjaya mengurangkan hampir 40% kesesakan ini. Jadi sekarang ni kalau kita tengok Kawasan-kawasan uh, yang dulu sesak InsyaAllah datang Melaka Lihat sendiri Terbaik hmm. uh, Itu sebab tadi saya mengatakan bahawa Kalau kita tidak berkarya dalam uh, Negeri ni Kita akan jumut uh, Jadi kita berfikir di luar kota Dan kita telah tengok hasil hmm. dia yang baik hmm. Yang kita tutup ni bukan jalan-jalan utama tak ada kita hanya tutup di kawasan state high saja tak sampai pun satu kilometer ah, jangan salah faham ni jangan kita jangan kata bahawa digunakan sebagai isu politik untuk menghentam kerajaan kita tidak tutup jalan-jalan di Melaka kita hanya tutup satu kawasan jaraknya tak sampai pun 1.5 ah, kilometer aha, di je. kawasan Red Square tu itu saja jadi kita akan membuat pula lingkaran-lingkaran lingkaran. di keliling itu menjadi ring road. Memanglah perubahan ini kita tak dapat rasa uh, dalam masa seminggu dua sebab orang orang masih lagi keliru. Ya. Yeah. Tapi bagi masa tiga bulan, haa. Uh, uh. Bagi masa enam bulan, mereka sudah biasa dengan jalan Alah, tersebut. Dah biasa tegal biasa. Ala ah. biasa tegal biasa. Kecik je pun ah, kecil. bukan. No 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 no. no, no. Dia tutup puk. macam satu lorong je. <laughs> Jadi uh. dipolitikan uh. dan dibuat susah hari ni. Uh. Pedagang-pedagang dulu yang menentang, hmm. saya pergi melawat malam tadi, 99.99% hmm. .99 mengucapkan terima kasih kepada saya hmm. kerana telah memberikan mereka satu nafas baru. Mana orang lebih ramai datang. Hmm. Tak percaya? Pergilah pahlawan walk pada malam hmm. ini. Tentu akan nampak bahawa uh, perubahan yang ketara dan mereka telah menerima bahawa uh, penutupan jalan ini memberikan pulangan perniagaan dan rezeki yang lebih kepada mereka. Ya. Yeah. Jadi jangan risau jangan terpedaya dengan serangan-serangan uh, politik. Oh saya tengok ada satu ahli parlimen Majit Tanah tu menghentam saya. Uh -huh. Saya tak apa saya tak lawan pun. Uh -huh. Kita ada akal. Kita ada mata kita tengok. Kita tengok keputusan dia Dan lihat malam tadi saya melawat di kawasan yang dikatakan terjejas tidak mereka hari ini Mengangkat doa kepada Allah Ta'ala supaya dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kekerasan yang baik kepada kepimpinan negeri ini. Supaya dapat memberikan idea-idea yang baik untuk memantu pedagang-pedagang sepanjang muzium samudera sehingga ke depan mahkota Perin. Hmm. Datang Melaka, tempat lain tak ada, hanya ada di Melaka. Malam tadi saya jumpa banyak pelancong-pelancong datang dalam negeri dan luar negeri. Uh, dan mereka juga dulu berjaga di tempat yang tersorok dan dipindah tempat yang lebih terbuka ni inilah pertama kali selepas 12 tahun dapat tengok pelancong-pelancong dari Eropah datang dia pernah tengok orang buti ini datang ah. ha jadi bila kita dah ubah tu alhamdulillah lah, ya hmm. Allah taala tidak salah alamat untuk memberi rezeki walaupun yeah. berpindah tempat alamat tetap sama eh yeah. jadi kalau orang nak tanya mana lagi Haah. -ha. Ha kan -ha. <laughs> tu ada perempuan ha, kita diam tak diam kita dah hampir 45 minit 50 minit ke udara. Kita nak masuk satu soalan terakhir. Datuk Seri sebagai orang lama dalam politik apatah lagi orang lama orang Melaka lama dalam sepak terajang politik. Apa sampai ke orang kata apa? Uh, nombor satu dalam jentera pentadbiran negeri Melaka sudah tentu banyak pengalaman ataupun yang Datuk Seri lihat sebelum ni nak buat tapi tak boleh nak buat sebab masa tu belum ketua menteri sekarang uh, ditakdirkan Allah memberi peluang kepada Datuk Seri untuk uh, membawa Melaka ini kata-kata kepada rakyat Melaka mengenai kepimpinan Datuk Seri yang pertama saya melahirkan Syukur kepada Allah SWT kerana mengizinkan saya untuk menaruhi Melaka Dan juga kepada rakyat Melaka saya ucap terima kasih kerana dapat uh, Bersama-sama dengan pimpinan kerajaan Negeri dalam saya nak mengatur langkah uh, Mewajahkan Melaka ini Saya harap pada seluruh rakyat Melaka Siapa juga boleh menerima kritikan uh, Saya mengambil itu sebagai satu opportunity untuk saya menjadikan bahawa Setiap langkah untuk mewajahkan Melaka ini tak semua orang boleh terima Dan saya harap dasar-dasar pelaburan yang masuk Dasar-dasar pendidikan kerajaan negeri ada 23 TVET Colleges ini Mesti direbut oleh anak-anak Melaka untuk masa depan mereka Saya akan meninggalkan pentadbiran ini untuk saya wariskan kepada generasi yang akan datang Yang terbaik itu diolah, diambil, dikaji, diselidik untuk Uh, menjadikan melaka lebih baik. Ya. Zaman yang akan tiba ini adalah satu zaman yang cukup hebat uh, cabaran ya. Uh, pada zaman kita dulu keluar daripada zaman analog sekarang dah zaman digital. digital. Tak lama lagi dia akan jadi satu zaman meta ataupun peta yang jauh lebih hebat. Uh, jadi saya harap anak-anak muda sekarang ini, ibu bapa asuhlah anak ini supaya sesuai dengan masa yang akan datang mereka memerlukan pendidikan jangan leka didik anak-anak kerana pendidikan ini akan menyesuaikan mereka dengan perubahan dunia yang akan datang. Harapan saya kepada semua rakyat Melaka dalam dasar yang dibuat oleh kerja ini rebutlah peluang yang ada eh, untuk mereka dapat menikmati daripada hasil pentadbiran yang kita sedang lakukan ini. Melaka akan diwajahkan dengan wajah baru dalam ruang yang ada pada saya, untuk buru takbir Melaka ini, insyaAllah kita akan mencapai uh, matlamat yang kita cita-citakan. Mm. Tak ada negeri lain, hanya di Melaka. Mana lagi? Melaka, Melaka lah. Okay, tak, tak complete lah rasanya. Kalau kita tak tutup temubual kita ni dengan satu pantun tu. Tadi dah ada pantun. Ada <laughs> uh, orang Melaka yang terkenal dengan pantun. <laughs> oh Satu lagi pantun tu. Negeri Melaka, negeri bertuah Negeri je cantik, makadarnya hebat Orang Melaka bijak laksana tuah Berani laksana jebat Itu dia Itulah tuan-tuan dan perempuan 45 Minit Yang sangat padu, yang sangat menarik Daripada the one and only Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Utama Abdul Raul Yusof, terima kasih Dan jangan lupa Tahun Melawat Melaka, ke mana lagi kita? Melaka lah Sekian haa, haa Haa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.